berikutnya Ismail. Ayah Lady kita daripada Batu Tiga. Kita tengok aja lah bayaran konsisi daripada daripada apa, pemilik konsisi tol. Alhamdulillah tak ada. Saya pun dah risau tadi. Pinjaman kereta MyV je. Kita punya ahli parlimen pun ada MyV saja. Tak perlu ada kereta BMW atau Mercedes. Pinjaman peribadi RM50,000 dan bank rakyat. Risk pendek, senang untuk kita simpulkan. Jumlah aset RM1,500,000 dengan jumlah liability sebanyak RM360,000 dan jumlah bensin RM1,200,000. Tapi menarik, kalau kita tengok barang kemas daripada ibu je. Dia ada cincin yang dia beli daripada tadi. Waris dari ibu je. Terima kasih Wan Roziah atas kesediaan untuk berkongsi aset dalam berhenti bersama kami.